Salam sejahtera Malaysia. Saya tahu ramai yang tergempar dengan berita berkenaan dengan van jenazah di kediaman Tun Mahathir. Mesti sehingga saat ini ataupun hari ini, kepada yang menonton video ini mungkin ada yang tidak tahu berkenaan dengan cerita ini. Mengenai cerita ini, apa yang terjadi pada mulanya? Kenapa tentang van jenazah di kediaman Tun Mahathir? Kenapa tiba-tiba ada isu ataupun ada berita tentang van jenazah? Tuan-tuan dan puan-puan, setiap lelaki, semua lelaki yang berjaya itu di belakangnya ada seorang wanita, seorang sosok perempuan yang menemani, yang menyokong, dan sehingga menjadi setia, penyokong setia kepada lelaki yang berjaya di setiap di dunia ini. Siapa saja kita boleh lihat, Mark Zuckerberg dengan ahli-ahli toko-toko yang lain, ahli politik juga sama. Dan yang jelas di Malaysia adalah Tun Mahathir. Baru-baru ini tular satu berita berkenaan dengan van jenazah di kediaman Tun M. Dan ini didedahkan ataupun disahkan sendiri oleh istri Tun Mahathir. Dr. Siti Asma telah membuat satu kenyataan di media, di Sinar Harian. Siti Asma bimbang Tun M kembali bertanding. Mesti ada sebab kenapa Siti Asma bimbang Tun M untuk bertanding lagi, walaupun selama ini beliau menyokong. Tapi tonton dan puan-puan, sebenarnya di dalam kenyataan Tun Siti Asma ini, beliau juga ada membuat satu pengakuan ataupun satu kenyataan lagi, bahwa beliau masih tetap menyokong Tun M untuk menjadi Perdana Menteri sekali lagi, tetapi hanya untuk setahun saja. Menerusi berita Siti Asma bimbang Tun M kembali bertanding, Shah Alam, istri kepada bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, Tun Dr. Mahathir Mohamad, Tun Dr. Siti Asma Mohamad Ali, telah menyuarakan kebimbangan apabila mengetahui suaminya akan kembali bertanding pada PRU ke-15. Siapa tidak bimbang? Istri mana yang tidak bimbang? Suaminya yang sudah berusia hampir 100 tahun masih mempunyai semangat juang untuk bertanding dalam pilihan raya umum. Namun sebagai wanita yang sentiasa menyokong setiap tindakan suaminya, Dr. Siti Asma menyarankan beberapa syarat untuk dituruti oleh Mahathir ketika keluar berkempen. Kali ini Mahathir pula mempunyai ataupun terpaksa mengikuti syarat-syarat daripada istri tercintanya ini jika beliau ini ingin keluar rumah untuk berkempen. Sebelum itu, tuan-tuan dan puan-puan, coba anda fikir, coba kita fikir. Umur Mahathir 97 tahun, geng, dan masih mempunyai kekuatan untuk keluar berkempen. Tapi mungkin masih ramai yang menunggu apa yang berkaitan dengan van jenazah dalam video ini, dalam berita kali ini. Lepas ini admin akan kongsikan. Sebelum itu admin ingin tanya dengan anda, umur Tun Dr. Mahathir yang kini adalah 97 tahun, 3 tahun lagi akan sampai ke umur 100 tahun. Tuan-tuan dan puan-puan, beliau masih mempunyai semangat juang yang tinggi. Itu adalah sikap Mahathir yang kita boleh contohi sebagai pemimpin di Malaysia ini, salah satu ahli politik yang ternama di Malaysia ini. Kata istrinya, saya daluahkan perasaan kebimbangan kepada suami, yaitu Dr. Mahathir, dan pegawai-pegawai di pejabat. Kalau buat roadshow, jika nak pergi ke setiap daerah, sukar. Namun, sebagai wanita yang sentiasa menyokong Mahathir, istrinya juga tetap akan support Mahathir, tetap akan membantu ataupun menyokong Mahathir dalam setiap aspek lah. Nah, yang kita tahu sekarang Tun Mahathir kini dikabarkan ingin bertanding dalam PRU 15 dan sudah tentu membimbangkan istrinya. Oke, berkenaan dengan van jenazah, baru-baru ini Mahathir ada dijemput dalam suatu program. Dan di dalam program tersebut, beliau datang dan dikerumuni oleh ramai orang. Ajak berselfie,
mungkin ada minta autograf dan banyaklah ajak bergambar. Dan selepas beliau dikerumuni dengan ramai orang tuh, crowded. Selepas itu mungkin kita nampak beliau sihat. Namun pengakuan daripada dokter Sityasma, hanya beliau yang tahu keadaan sebenar suaminya. Apa tidak itu adalah suaminya, mereka sudah bersama, sudah lama bersama. Dan dalam dunia politik, Sityasma dan Dr. Mahathir sudah 22 tahun bersama. Jadi tonton dan puan-puan, coba kita pikirkan, selepas Mahathir menghadiri suatu program ini, beliau balik rumah dan hanya Tun Dr. Sityasma yang mengetahui keadaan beliau. Dan yang terkini, hanya istrinya yang tahu. Oke, berkenaan dengan van jenazah, mesti ramai yang masih tertunggu-tunggu. Berkenaan dengan van jenazah, ada satu pengakuan yang dibuat oleh istri Tun Mahathir. Sityasma ada membuat satu pengakuan. Beliau risau, esok takut-takut nanti van jenazah pula yang datang ke rumah. Ah, itulah dalam satu berita di media sosial yang mengatakan mengatakan risau dengan keadaan Tun M. Jadi bila dia telah buat kenyataan begitu, itu sudah pasti kita tahu, kita dapat mengetahui bagaimana keadaan Tun M, bagaimana dengan keadaan Tun M selepas beliau berkempen. Nah, jadi itulah kerisauan istrinya, dia takut mereka pulang dengan van jenazah. Nah, itulah maksudnya. Sebenarnya bukannya ada van jenazah di kediaman rumah mereka pun, cuma itu adalah pengakuan ataupun kerisauan daripada Sityasma jika berlaku sesuatu yang tidak diingini, insiden yang tidak diingini. Tuan-tuan dan puan-puan, kita berdoa supaya Mahathir sentiasa dalam keadaan yang sehat dan terus berbakti kepada negara kalau boleh. Walaupun saya percaya, saya tahu dan saya yakin Anda mungkin bukan penyokong Mahathir, tetapi Anda juga mungkin penyokong Mahathir. Beliau sudah pernah menjadi Perdana Menteri di Malaysia sebanyak 2 kali. Dan mungkin tidak mustahil juga beliau akan menjadi Perdana Menteri sebanyak 3 kali yang ternama di Malaysia ini. Kata istrinya, saya daluahkan perasaan kebimbangan kepada suami yaitu Dr. Mahathir dan pegawai-pegawai di pejabat. Kalau buat roadshow, jika nak pergi ke setiap daerah, sukar. Namun sebagai wanita yang sentiasa menyokong menyokong Mahathir, istrinya juga tetap akan support Mahathir, tetap akan membantu ataupun menyokong Mahathir dalam setiap aspek lah. Nah, yang kita tahu sekarang Tun Mahathir kini dikabarkan ingin bertanding dalam PRU15 dan sudah tentu membimbangkan istrinya. Oke, berkenaan dengan van jenazah, baru-baru ini Mahathir ada dijemput dalam suatu program. Dan di dalam program tersebut beliau datang dan dikerumuni oleh ramai orang, ajak berselfie, mungkin ada minta autograf dan banyaklah ajak bergambar. Dan selepas beliau dikerumuni dengan ramai orang tuh, crowded. Selepas itu mungkin kita nampak beliau sihat. Namun pengakuan daripada Dr. Sityasma, hanya beliau yang tahu keadaan sebenar suaminya. Apa tidak itu adalah suaminya, mereka sudah bersama, sudah lama bersama. Dan dalam dunia politik, Sityasma dan Dr. Mahathir sudah 22 tahun bersama. Jadi tonton dan puan-puan, coba kita pikirkan, selepas Mahathir menghadiri suatu program ini, beliau balik rumah dan hanya Tun Dr. Sityasma yang mengetahui keadaan beliau. Dan yang terkini, hanya istrinya yang tahu. Oke, berkenaan dengan van jenazah, mesti ramai yang masih tertunggu-tunggu. Berkenaan dengan van jenazah, ada satu pengakuan yang dibuat oleh istri Tun Mahathir. Sityasma ada membuat satu pengakuan. Beliau risau, esok takut-takut nanti van jenazah pula yang datang ke rumah. Ah, itulah dalam satu berita di media sosial yang mengatakan mengatakan risau dengan keadaan Tun M. Jadi bila dia telah buat kenyataan begitu,
itu sudah pasti kita tahu, kita dapat mengetahui bagaimana keadaan Tun M, bagaimana dengan keadaan Tun M selepas beliau berkempen. Nah, jadi itulah kerisauan istrinya, dia takut mereka pulang dengan van jenazah. Nah, itulah maksud dia. Sebenarnya bukannya ada van jenazah di kediaman rumah mereka pun, cuma itu adalah pengakuan ataupun kerisauan daripada Siti Asma jika berlaku sesuatu yang tidak diingini, insiden yang tidak diingini. Tuan-tuan dan puan-puan, kita berdoa supaya Mahathir sentiasa dalam keadaan yang sehat dan terus berbakti kepada negara kalau boleh. Walaupun saya percaya, saya tahu dan saya yakin Anda mungkin bukan penyokong Mahathir, tetapi Anda juga mungkin penyokong Mahathir. Beliau sudah pernah menjadi Perdana Menteri di Malaysia sebanyak 2 kali. Dan mungkin tidak mustahil juga beliau akan menjadi Perdana Menteri sebanyak 3 kali.